sempre, se ci sta, anche una capina santi, tutte qui che mi vengono di questa che ci sia sia finanziaria, santi, tutti la sanno la tua vita, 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 Zazani d'Anisani Ulazena Azu, formation Tatomi Success Madagascar, Sachita Tam publication dans Facebook. Dites-vous, Zanza, comment on a un problème, on reste à Tantamboula, tout à Champ, et Zena Nuskana, non, intéressant, Pesaché. Ma faula nga mle resta tantana bula tika tangu amre sapola te ndina nida zain ora manna fika sanga amur nga tet kasa se nga pia ona fibelu manda panandu de tinga ilenga le yisati le zavatna pinar ndare koza ngitoku patenga nasnarcha patenga med bera utaka ula reza manna ula nga mle resta tantana bula de zoreza nga tarkano Am duit karanjo atau amsira atau tempanan. Kadang kalau ni sendiri belum untuk masuk sekolah, jadi nanti cuma dia kadang mau ke sekolah tak. Mantan dan pola mesti sedikit. Kira untuk kadang mesti rai lain aku la tanpa bila sesaji orang tahu eh tetap sekolah. Kalau nunca nak ada upah macam tak mesti sukses mesti kan. Kadang dah deh mantin kan cara mesti ramu aku sekolah dia jauh ke. Kalau kita dia kadang dah sesaji orang ramai sendat tanpa dah deh pun. Kau mesti cuma sekolah kat sekolah. Je suis très heureux de Madagascar dans mes formations. Je suis très heureux de faire des choses. Je suis très heureux de faire des choses. Je suis très heureux de Saya sana tiada seni nak susahkan kami ASM juga. Nawe yang susahkan tetanam pula. Baik, orang tetanam pula pasti tak kita nak susah. Saya susahnya tanggandang pula faham tak? Niu mungkin kanan pula ampap tu nak jangan tahu tak timbangan kahir. Soalan nanti. Tampukan, tapi nak apa tu tera kerja, apa nak wisnya, apa nak nanti tu tak boleh. Mungkin apa nak ni dah terus ni nara nanti tu tak nari.